Assalamualaikum dan selamat datang untuk lagi video panel pertama pada Amazon My. Hari ini kita ada panel pertama untuk peranti Huawei Ascend P6. Huawei Ascend P6 ialah sebuah peranti dengan pemproses 4 teras 1.5GHz, RAM sebanyak 2GB, skrin sebesar 4.7 inci dengan resolusi 1280x720. Muatan dalaman pula 8GB tetapi ia mempunyai sokongan kad microSD sehingga 32GB. Jadi mari kita lihat rupa fizikal peranti ini. Pada bahagian kanan terdapat butang kuasa, butang suara. Bahagian atas ialah slot untuk micro SIM dan bahagian bawah pula ialah slot untuk micro SD. Pada bahagian kiri, jika anda lihat pada bahagian bawah sekali terdapat seperti butang di sini. Jika anda membuka butang ini, ianya ialah jack phone kepala, dan jika anda boleh lihat di sini, ia juga penutup jack kepala tadi. Jack phone kepala ialah butang untuk mengeluarkan SIM dan juga micro SD. Bahagian atas terdapat slot untuk micro USB. Bahagian bawah tidak ada apa-apa. Dari segi rupa fizikal, peranti ini kelihatan seperti sebuah peranti Apple. Bahagian tepinya diperbuat daripada aluminium. Bahagian belakang juga terbuat pada aluminium dengan speaker pada bahagian bawah. Kamera sebesar 8 megapiksel pada bahagian belakang dengan flash, sementara kamera hadapan pula ialah 5 megapiksel. Mari kita lihat antara muka Huawei Ascend P6 ialah dipanggil Emotion Engine, di mana ia tidak didatangi dengan talam aplikasi. Kesemua aplikasi anda terdapat pada skrin seterusnya, juga seperti Apple tidak ada talam aplikasi. Ia didatangi dengan Emotion Engine 1.6. Perbezaan yang ada pada Emotion Engine 1.6 ialah anda kini boleh melakukan customasi pada panel notifikasi. Jika saya boleh tunjukkan anda sekarang, anda boleh meletakkan shortcut mana-mana yang anda suka. Ini mungkin jika anda melihat peranti Samsung sekarang, ada benda ini. Jika saya boleh tunjuk balik, ini kan lebih sikit daripada tadi. Jadi anda boleh melakukan customasi pada bahagian panel notifikasi anda. Kami difahamkan harga jualan bermula pada RM1399 dan ia terdapat dalam dua warna bawah sini, iaitu putih dan juga hitam. Setiap Huawei Ascend P6 akan juga didatangi dengan casing percuma di dalam kotak, dan jika anda mahukan Ascend P6 berwarna pink, ianya akan muncul dalam bulan Ogos. Jadi sekian sahaja daripada Amazon My untuk hari ini. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.